Vai, poi Babila. Yeah, Akusuke. Happy. Momo. Kumpulin Waduh. sampai tidak. Uyo. Diorang ni hack ah. Oh, bapak siap pergi dah. Siap pergi tu. Pasal ni. Eh, kat B ada. Dekat B ada ah. Eh, tak ada. Tak tahu lah ada ke tak. Kesan tak best seorang-seorang itu. Dia ada di mana. Lepas-lepas kau buat lah. Woi. Dah. Trio awal. Baik ah, tu ada seorang. Woi. Ada dah dekat tu. Lem A satu. Ada kat body Rasma, body Rasma. Baru nampak ni. Ni tu ah. A bomb has been planted. Yeah, kali ni boss carry ah. Oh, tak kau. Kejut aku ah. Anak tu. Aku lah. No ah, lah, tak salah tu jap. Ah, ambil. Gas, Allah, tak masuk pula. Ni jual ni seorang-seorang, kesian dia. Takpe. Captain Kari. Babi menipu dia ni, jahat. Patlet. Nice one lah Claymore. Kat kod. Ah, pergi kau mah. Kod dia obi, bisa pun dia obi. Water. Water belah ni lah. Water dekat eh. Lepak lah cover je. Lepak lah. Cam lah, buat tak tahu lah. Tak payah pergi. Tanya je water kat ni. Kat rumah lah. Kat rumah kau kan ada water. Ada kowe? Water dekat sungai air. Elek. Eh, masuk. Lep. Apa ni lah, Yelah. Dia main SG Mas ni parah sikit lah. A bomb has been planted. Oh, tak bisa. Ni aku kisah bila dia tembus. Lagi dia tak buat. Parah lah. Ada. Kat lori. Nice. Hei, baik lah bos. Kau cakap yeah, dengan aku lah. Mana dia? Mana bom tadi? Bos carry lah. Tak. Orang batak. Oh, batak point. Ah, ambil. Mission accomplished. Jangan ambil bos. Tak kisah. Tak sap orang. Letak situ. Bos, kau save saya bos. Mak tengok left. Bos, kau kan itu bos. Ah, kau kan dia. Okay. Ada orang. Kalep. Aku pergi A. Sial, kejut aku lah. Mission failed. Eh, kat B ada. Aduh, ting lah. B ada B 2. Eh, masuk dah. Tolong B, the set. Okay. Lagi, masuk.
Tolong, tolong, masuk. Ha, belakang ke kanan, body aku dua. Dekat dekat tu. Dekat sana, dekat pintu, pintu sana, pintu sana. Ah, ha, sana. Dia dua pak tiang. Seorang lagi kat luar, seorang lagi kat luar. Kat luar. Mana saya ada pusing? Ada jauh ada pusing. Dia rotate lap ni. Yalah. Kena bomb tu, comel balik. Comel lah kena bomb. Eh, eh tak ada orang ke? Eh tak ada. Tak ada. Kupi, kupi. Kau pergi. Wee, eh, eh. Babi je tak kena. Oh, dah penuh anjing. Gak eh, tunggu tu. Oh, rambut dia putih, kenapa? Mission failed. Ui, pedih weh. Seorang ke? Ha? Pedih. Tak tak. Rock and load. Bodi, bodi, bodi. Ada, ada. Kat water lab, tiga. Water hujung. Double kill. Big boss, tengok Abi tu. Tu ada, eh, dah hilang lah bom tu. Macam water lab. Bidiki lah tu. Jadi kita tanpa diploma. Ni budak-budak sniper ni. Ada korang main lama ni. Sniper. Mission accomplished. Tengok siapa carry. Big boss. Eh, eh, eh. Gibi lah. Eh, kanan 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 big boss kanan big boss. Tahu tahu tahu. Nampak. Dah pada dah. Dah pada. Missing kanan ah, sial. So ya. Mana A ke B? B B B B B. Allah. Ada ada. Belakang belakang ni. Ada dekat smoke. Eh dekat 4T ada eh. Wei, 4T belah kiri. Lama pula dia dekat smoke tu. Oi, kat bawah. Mission failed. Dah pior lu. Babi. Operation is a go. Proceed to Bravo. Proceed to Alpha. Ramai. Dua-dua, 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 dua-dua kat situ. Oi, dia dekat kau tu. Lemah. Ada seorang lagi, seorang lagi atas, seorang lagi. Atas, atas. Ada, kalak, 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 kalak. Mission accomplished. Kamu ikut dia. Dia dah main. Ah,
Weh, dia dah, dia dah, dia dah, dia dah. Pergi A, pergi A. Jangan dah sini. Aku pergi sini. Kau pergi A, dekat lab ada. Mission accomplished. Ada satu. Ni yang lalu kat body. Okay. Nak okay. Tembikai. Dekat bio. Dekat tempat aku tu lah aku rasa lah. Dekat bio. Sniper tu. Tak respon. Ki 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 ki. Mission failed. Ani.